Datuk Tuan Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Salam. kepada semua ahli dewan yang dimuliakan. Terima kasih kepada Datuk uh, Tuan Yang Dipertua kerana memberi saya peluang serta ruang untuk bersama-sama pada petang ini mengambil bahagian dalam perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2022. Uh, saya mulakan dengan fokus pertama ya, rakyat yang sejahtera, strategi satu, memulihkan kehidupan dan mata pencarian uh, berkenaan dengan inisiatif dua, akses kemudahan kesihatan awam, uh, perkara 45, isu kesihatan mental. Sebab utama terjadi ini disebabkan oleh kemurungan ataupun desperasi akibat terkurung lama semasa pandemik COVID-19 Uh, masalah, masalah keuangan, hilang punca pendapatan, perselisihan rumah tangga, uh, kesempitan hidup dan juga penyalahan guna dadah Kurang lebih 1,708 kes kejadian, kejadian di sepanjang pandemik ini Atau purata melebihi 93, kehilangan nyawa setiap bulan Di sini saya ingin menekankan penyalahan guna dadah Selain daripada peruntukan yang akan dia bagi 70 juta ini untuk perkhidmatan sokongan kaunseling dan piko sosial menambah program advokasi serta memperkasakan peranan NGO penggerak program kesihatan mental. Dato uh, Tuan uh, pengusi. Uh, sudah tiba masanya untuk kerajaan meminda akta dadah berbahaya 1952 dan 1983 kerana undang ini undang-undang ini terlalu lama. Masalah ini tidak akan selesai walaupun peruntukan diberi justru itu undang-undang perlu diperkasakan. Saya ingin juga uh, ...membincangkan fokus pertama iaitu... Uh, ...berkenaan dengan inisiatif tiga ya... ...pendidikan berkualiti untuk semua. Ber, berserta dengan fokus... Uh, ...tiga ekonomi makmur dan mampan... ...disekalikan. Strategi dua... ...merapatkan jurang ekonomi. Inisiatif tiga, projek... Uh, ...ketersambungan digital. Uh, perkara 48... 49 50 51 52 53 dan juga perkara 236 235 dan 237. Kalau kita tengok lihat uh, semua ini sepatutnya uh, pihak kerajaan memperkasakan serta tumpuan khusus untuk pendidikan digital atau pendidikan jarak jauh. Dengan secara menyuruh dengan mengambil kira pengoperasian sekolah yang terjejas akibat pandemik COVID-19 dengan penyediaan dan memperbanyakkan infrastruktur jalur lebar, internet serta pemilikan peranti-peranti yang yang interaktif untuk murid dan guru. Datuk Tuan yang Dipertua saya ingin memberi komen berkenaan fokus pertama ya di bawah strategi dua membangun sebuah keluarga Malaysia. Inisiatif 2 perkara 92 berskala dengan strategi keempat, infrastructure luar bandar. Perkara 138, peruntukan 2.5 bilion untuk mengurangkan jurang pembangunan antara wilayah. Bahagian yang kedua 382 juta bekalan air luar bandar dan bekalan air alternatif sasaran 4800 buah rumah. Apa yang hendak saya sebut di sini ialah masyarakat minoriti, komuniti orang asli kurang lebih 200 orang. Sebenarnya masih banyak lagi sebahagian besar masyarakat orang asli di semenanjung tidak mendapat bekalan air bersih. Dalam semakan saya ada dua perkara utama yang berlaku. Yang pertama paip saluran air bukit sudah terlalu lama dan pecah. Yang kedua, motor pump, air bawah tanah serta sistem solar tidak disenggelarakan. Pada 27 hari bulan Julai 2009, syarikat Ros Sinton Consolidated Sembrahat telah dianugerahkan projek bernilai ringgit Malaysia 113.8 juta yang melibatkan 82 perkampungan orang asli negeri Pahang kebanyakannya telah rosak dan dan ada yang terbengkalai. Pohon pihak kerajaan semak balik untuk penutupkan bekalan air luar bandar ini demi kesejahteraan rakyat. Untuk bahagian ketiga dan keempat berkenaan bekalan elektrik luar bandar yang sasarannya 2,100 buah rumah serta 7,000 unit lampu jalan kampung. Saya mencadangkan kerajaan supaya boleh mulakan sistem pemasangan solar bumbung untuk rumah-rumah ini dan juga sistem solar lampu jalan. Pihak kerajaan boleh menggalakkan sebanyak mungkin ruang bumbung untuk pemasaran solar sebelum melaksanakan projek solar di kawasan tanah yang berskala besar. Lebih banyak galakan perlu diberikan kepada kawasan tanah yang terbiar atau tanah yang tidak memberi sebarang ekonomi untuk sistem solar berskala besar. Datuk Tuan yang dipertua, seterusnya saya ingin pergi ke fokus ketiga, ekonomi yang makmur dan mampan. Satu satu, agenda keselatrian. Enesis dua, amalan rendah karbon. Perkara 2113 yang amat berhormat Perdana Menteri mezahirkan untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara neutral karbon seawal-awalnya pada tahun 2050. Justru itu saya ingin bertanya pada pihak kerajaan tentang perkara 216, kenderaan elektrik ataupun EV. Walaupun, walaupun banyak inisiatif pengecualian berbagai cukai diberikan mungkin kerajaan lupa dengan infrastruktur sistem pengecas EV ataupun uh, kereta elektrik. Mengikut data 2019, terdapat 3652 stesen minyak yang berdaftar. Apakah inisiatif untuk mereka bagi mengejar perubahan ini? Untuk menggalakkan rakyat supaya bersama-sama menuju neutral carbon, saya mencadangkan kerajaan supaya memberi inisiatif untuk menggalakkan rakyat memasang sistem solar bagi menghasilkan tenaga elektrik. Ia boleh digunakan untuk mengecas EV pada kos yang lebih rendah berbanding dengan tarif tarif TMB yang dibentangkan. Dengan ini ia juga boleh membantu menjana tenaga boleh diperbaharui. Kerajaan juga sepatutnya memberi skin bebas cukai kepada semua industri pembuatan barangan eco-friendly untuk kegunaan tempatan dan juga kilang-kilang yang mengamalkan konsep zero pollution, zero waste minimum carbon footprint dalam dalam pengendalian operasian harian. Pohon juga kerajaan serius dalam perubahan iklim dengan izin climate change. Sekarang rakyat mula mempersoalkan mengapa Menteri Alam Sekitar dan Air tidak hadir persidangan perubahan iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 2021 yang sedang berlangsung di Scotland. Datuk Tuan Yang Dipertua dalam fokus ketiga ini, saya juga ingin menyentuh berkenaan inisiatif kedua, alam sekitar dan biodiversiti. Perkara, dua, perkara 217, bahagian pertama, pemuliharaan alam berkenaan Tasik Cini Reserve. Saya bersetuju dengan peruntukan ini untuk memulihkan Tasik Cini Reserve, tetapi pihak kerajaan pusat juga harus memikirkan inisiatif-inisiatif inisiatif lain untuk negeri-negeri yang kebergantungan hasil daripada pembalakan dan pelombongan di kawasan hutan simpan supaya pelepasan karbon dapat dikawal. Serta tidak langsung akan menjamin habitat asal haiwan liar dan mengurangkan konflik haiwan liar dengan manusia. Fokus ketiga yang makmur dan mampan, strategi tiga, konsol, konsolidat, Konsolidasi Fizikal dan kebampanan hasil Perkara 242 Akta tanggungjawab fizikal Kerajaan tidak boleh hanya Bergantung kepada cukai negara Kerajaan sepatutnya Merancang serta serius Membendung ekonomi gelap Yang telah merugikan negara Ratusan bilion ringgit Dalam masa setahun Sudah tiba masanya ketirisan Salah guna kuasa rasuah mestilah dibendung sepenuhnya. Dan akhir sekali, kita juga, kita jangan lupa kepada golongan N40. Ada golongan N40 ini secara langsung atau tidak. Mereka juga menuju ke status B40 kerana wabak pandemik COVID ini sudah berlalu hampir dua tahun. Pohon kerajaan mempertimbangkan kepada mereka wang KWSP boleh dikeluarkan sekurang-kurangnya uh, RM10,000 ringgit Malaysia one off untuk menguruskan kehidupan mereka. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, saya jemput Yang Berhormat jemput.